Suria Duo X. Siti Sarah X Syamil. Azlan and the Typewriter X Ara Johari. Izzat Lazim X Aina Abdul. Inilah peluang anda untuk menyanyi bersama mereka dan menangis sebahagian daripada RM10,000. Suria Duo X. Yeah. Woo. Ha. Yep. Kembali lagi Suria Duo X. Wow. Bersama dengan kami pengacara anda yang paling kacak di Suria, Tim Pagi Suria. Yes. Ada Fizi kalau. Ali, Isay dan juga Ajak lah kan. Betul, Fizi. Tapi nampak pakaian kita hari ni agak lain sikit lah. Kenapa lah? Sebab apa? Sebab bintang Duo X kita untuk episod yang kedua ni, dia ada ala-ala rock sikit bro. Betul. Ah. Bila rock je kena kepit sikit. Kenapa kau punya lentik ni? Tak, seluar ketat rock. Oh, belum kata. Rock dulu-dulu tu je. Apa? Tapi kan kalau kita tengok kehangatan minggu lepas lain Betul. macam Oh, minggu lepas Macam. memang hebat. Tapi sebelum kita pergi lebih jauh, kita nak bagi tahu dulu pada korang semua apa itu Suria Duo X. Yes, jadi ini Okey. adalah satu rancangan digital yang menampilkan penyanyi lama dan juga penyanyi yang baru je. Wah, penyanyi nasib baik tak cakap penari ni. Gitu. Okey. Dia bergabung. Dia bergabung, Yang meletup. A akan cover lagu B, Betul. Yes. yang B akan cover lagu A. Betul. Lepas tu ada lagi saya. Aha. A dengan B ni akan diduetkan. Wow. Dan dia kena nyanyi satu lagu yang arrangementnya dah ditukar. Hui. Lain macam B. Lain Tapi macam. korang jangan ingat kita buat Suria Duo X ni untuk hati-hati kita. Tak. Tak. Kita buat untuk korang. Untuk pelayar sosial media Suria. Ya. Anda juga boleh menyertai. Kenapa guys? Apa yang kita dapat guys? Okey, sekarang ni macam ni, setiap minggu seorang akan dipilih untuk mewakili setiap kumpulan. Alright. Cara untuk masuk pula, download lagu di laman web www.suria.my. Lepas tu upload. Oh, amboi. Aku tahulah rock tak payah serak sangat. Tak apa. Biasa je. Lepas Dan- tu upload. Okey, aku terus sekali lagi. Dan upload dekat Instagram anda dan tag dan juga hashtag Suria Malaysia, hashtag Suria Duo X dan juga hashtag nama kumpulan pilihan. Dan nanti masa final pada 15 hari bulan nanti anda akan menyanyilah kalau anda dipilih menyanyi bersama artis-artis kita yang ada. Dan baik. kalau korang menang nanti masa finale tu nanti ada hadiah. Jom kita sebutkan hadiah di tempat ketiga bakal berpulang wang tunai RM2,000. Naib juara RM3,000 dan juara RM5,000. Tak ada bunyi-bunyi ke juara ni? Bunyi sikit, bunyi. juara RM5,000. Ya. Oi, Jangan Cikgu. patutlah tak ada muzik. Kenapa? Kau tak perkenalkan lagi. Okey, Okey, akan minggu lepas. mengiringi kita Ya. sepanjang di Suria Duo X ni. Yup. Guys, Come on, tepuk guys. untuk Project X. Betul lah Jak. Bila sebut nama diorang baru diorang bunyi Mereka ini pernah mengiringi Celine Dion di Albert of London. Betul. Salah sebut pula tu hall tu. Tak apa Jak, orang faham. Tapi ingat tak kita pernah cover lagu AJL? Ada orang lah main muzik kat belakang. Betul. Weh, aku kena puji tu kan. Suara aku dengar tu sedap. Jangan perasan. Aku takut dia orang ulang komen ni nanti. Guys, Ya. guys. Okey. Aku tak sabar nak tengok persembahan yang pertama. Uish. Lain macam. Sebelum tu lelaki ke perempuan ni? Okey, kita bagi tahu lagu dulu. Okey, lagu dia. Lagu dia Jangan Hianati Aku. Itu lagu Azlan. Lagu memang Azlan tapi kan yang CB yang kena nyanyi. Oh. Siapa CB? Laki ke perempuan? Kita persembahkan ke pentas Sarah Johari. Dah lama makcik tunggu. Dah. Dia suruh cerita ni ha. Baca. Itu maksud dia. Itu sebenarnya. Ara orang Negeri kan? Ara orang negeri Sembilan.
Ara berumur 23 tahun. Ya Allah, anak aku. Mak umur apa? 45. Oh, sama. Aku lagi tua pada mak 46. Ara, terima kasih tau sebab join Suria Duo X ni. Kita call artis semua tak nak ah. Oh, semua tak nak. Terima kasih lah. Kita radio nombor 1 sekarang. Apa perasaan rasanya? Alright, perasaan Ara of course gembira lah. Iya kan? Kita sebab awak nanti ni. kita pasal lagu Ara je sampai azan. Ara selalu dengar sampai azan. Yelah, azan kena azan lah, tak Ara pula. Ni lagu pasangan yang akan dibawa senang ke susah? Baca. Lagu pasangan Ara rasa lagu yang paling susah. Kenapa pula? Sebab range lagu dia tinggi. Dia dulu dan second line dia terus tinggi. Ni pembaruan untuk lagu ni. Apa Ara buat? Ada elit-elit ke? InsyaAllah. Ke laju kan? Tempo? Oh tak ada. Maaf, ini pun dah laju. Maknanya kalau lagu ni memang Ara berlawan lah dengan Lan. Dia betul macam Bubur tinggi. Ara tak anggap dia berlawan. Ara tak anggap dia berlawan. Ara anggap dia macam pasangan duet yang macam untuk sedapkan lagu. Pernah berduet dengan dia? Tak pernah lagi ni first time. Kerjasama dengan pasangan duet. Okey, tadi dia dah cakap dah. Tak payah cakap lah. Cerita lagi lah. Ara senang bekerjasama dengan Abang Lan sebab dia bantu Ara banyak dalam lagu yang kita nak duet, and dia pun bagi Ara macam mana, bagi Ara selesa dengan dia tak marah? Dia tak marah. Dia macam okey Ara kita buat ni. So Ara selesa and macam okey kita buat macam tu. Dia tak action pun kan? Dia tak. Kita nak pergi cari Ara Johari. Ara Johari ni Siapa? Juara Ayu. Bukan, siapa partner kau? Azlan. Jom dengar Jangan Hianati Aku by Azlan and the Typewriter di Suria Duo X. Punya semua harapan bersama, sekira kau larut dalam hati. Aku menanti bayanganmu ini, andai engkau nyata dalam mimpi. Ku rasa resah bila kau tiada, hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu, jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu, biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari jingga, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan, menemani di saat malammu. Ku rasa resah bila kau tiada, hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu, jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu, biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya
Jap. Kenapa? Mana cari anak tekak dia terkeluar tak? Tak, okey, selamat lagi. Hebat Ara. betul Ara Ya. nyanyi. Aram nyanyi macam ada halkom tu. Serius, ada. Ada tapi selalu simpan lah. Ara. Betul. Nak tanyalah macam kita orang ni pun nak juga belajar nyanyi kan. Betul lah. Macam mana nak nyanyi high pitch ni sebenarnya? Orang kata jerit kuat-kuat dalam kolah kalau nak mandi tu. Dia tak itu betul Orang mana? kata masuk kepala dalam mandi. Kau buat macam tu ke? Aku buat. Jadi tak? Tak jadi juga. Patut views lagu macam tu. Ada ke teknik-teknik dia Ara? Dia gifted, betul lah gifted. Tapi dia kalau ada suara yang macam ada tone yang sedap, so practice make perfect lah orang cakap. So kalau tak practice tak adalah suara sedap lah. tu. Benda ni gifted. Contoh macam Aimantino. Gifted semua tu. Kan? Betul. Apa kena kau ni? Contoh. Siapa lah penyanyi. Okey, korang semua jangan lupa sambil-sambil tengok nanti buat lagu diorang, cover lagu diorang. Mana tahu korang yang boleh berduet dengan diorang ni semua. Tapi sebelum kau cerita pasal diorang ni, Ara dah tahu ke kejap lagi akan siapa menyanyikan lagu Ara? Of course lah dah tahu. Mesti dah tahu. Betul juga, dia mesti dah jumpa tadi ya. Apa kau ingat show ni tak ada rehearsal? Aku ingat surprise. Sebenarnya bukan Ara je dah tahu, diorang ni pun dah tahu. Oh ya. Okey, jadi kalau korang semua dah tahu, Ara dah tahu, kita dah tahu, Betul. drama dah tahu, musician dah tahu, bassist dah tahu. Wah, semua kita tu. serahkan kepada korang, kita jemput ke atas pentas ini Azlan. Terima kasih Lan sebab masuk Suria 2X ni. Angkat juga telefon. Puas telefon hati banyak tak nak. Tak adalah. Apa perasaan Lan? Okey. Saya sebenarnya mengucapkan ribuan banyak terima kasih pertama kepada tim Suria kan. So yang mana jemput saya untuk join program 2X ni. Sebab saya rasa program ni satu program yang fresh lah. Lain benda lain lah. TV tak ada. 2X ni kalau boleh kita biarkan sampai ke episod ataupun season yang berpanjangan lain. lah kan. Sekarang ni Lan pula kena nyanyi lagu Ara. Racun hati Pandai dia ambil tinggi Lagu yang agak struggle juga untuk saya tapi saya cubalah. Cubalah Cuba. Mungkin tinggi lagi pada Ara kot. Tak. Ara punya pitch tu dah cukup untuk Lan ke boleh beat lagi? So far Ara perempuan dengan usia dia macam tu saya rasa dahsyat. Dahsyat Dia pun dahsyat kan? Dia lah. Dia tu Tapi dia. akak lagi dahsyat. Akak memang pitching tinggi. Tak tahu lah. Memang pekik anak teruk juga banyak. Try tak sikit. Nantilah malu. Okey. Mengantuk. Nak tidur mana comel kan? Cuba. Okey. Alright. Okay, hai semua. Saya Azlan Tak Berita. Nantikan semayan saya lagu yang berjudul Racun Hati daripada Ara Johari hanya di Suria 2X. Angin yang berlari, rasa takkan berganti. Bingung dengan amarah dan kasih. Musnah segala yang tersimpan di hati. Hilang tak lagi berteman kasih. Dalam hati dan nafasku, jujur hatiku merindu. Mau separuh nafasku serah padamu, lengkapilah hidupku bersamamu. Karena ku yakin kau kan setia menemaniku untuk selamanya. Sepenuh kasihku serah padamu, tak lena terpejam tanpa dirimu. Rintihan hasratku sakit terasa, meracun hati dan perasaan.
dalam hati dan nafasku. Jujur hatiku merindu separuh nafasku serah padamu, lengkapilah hidupku bersamamu, karena ku yakin kau kan setia menemaniku untuk selamanya. Separuh nafasku serah padamu, rintihan hasratku sakit terasa, merajut hati dan perasaan. John Hati. Kau tengok bila penyanyi Four Version nyanyi tak berpeluh bro. Ya, serius. Tak ada peluh. Dia tenang. Dia tak ada nervous sangat bro. Okey Lan. Nak tanya juga Lan. Macam mana bila kena nyanyi lagu Ara? Susah ke lagu Ara ni? Saya rasa ni satu Cabaran. cabaran yang agak berat juga dengan. Tak mudah Tak mudah. Tak mudah tapi pasti boleh lakukan. Kita. Okey Lan, komen sikit Ara nyanyi lagu Lan tadi tu. Ara dengar ni. Ara kalau nak nyanyi lagu tinggi-tinggi buat masa ni memang tak dapat dinafikan lah. Memang boleh lah. Kan, betul lah. Betul. So power. Betul. Ara lagu tinggi memang hebat. Ajak je yang tak boleh. Kau jangan kau buat apa. Tapi kau bayangkan bila Azlan bergabung dengan Ara apa jadi? Ara ke? Apa dia? Azlan Ara. Tak, maksud aku menyanyi bersama. Oh, menyanyi. Gabung kan? Bukan nama-nama. Azlan Ara jadi Azra. Ada Suria Duo X. Sekarang masanya untuk Azlan bersama dengan Ara bergabung meletup menendangkan lagu Nur Nilam Sari. Ya, saya. Sekarang kita tahu kalau kau dua nyanyi tadi tu tak, Acik ni naik blue warmer tadi tau. Awak tak naik blue warmer tadi? Saya sebenarnya simpan untuk nanti, untuk live. Tu tadi praktis tu simpan. Simpan Nanti dulu. kau akan jadi wow lagi. Ni Edit lagi. baru sesi suai kenal dengan musician. Baru susah kenal dengan dia ke? Kita kenal tapi kita pun tahu Ara punya kelebihan dahsyat macam mana. Kita pun salah seorang artis zaman sekarang yang kita nampak pun. Saya nampak Ara potensi besar. Cik up. Task kali ni agak susah sikit. Susah ke nak buat lagu tu tadi? Lagu Ara Johari Racun Hati, saya rasa dia punya feel tu untuk saya kena Lain sikit lah dia punya melodi. Awak buat sama juga macam Azlan ke? Lagu tu sebenarnya lagu tu pun dah ada feel yang tersendiri. So Ara just into lagu and insyaAllah lah. Kita pun takut nyanyi lagu tu tinggi sangat. Kau kena duet tau. Tak tahu lagu apa yang sesuai dengan sebab mungkin ada Ayam dan Lopeh ke. Ayam dan Lopeh. Dalam ni ada. Bagi Ara lah boleh. Rahim. Ara pilih seorang je lah kan. Jadi kau orang kena. Boleh Ara pilih? Boleh. 5 je lah ya. Sebab dia selalunya akan dapatkan lagu-lagu yang relax sikit. Ini tak relax. Ini tak relax. Selamat. Kita cuba. Suria Duo X ni kena ada Proto J. Dia akan cover juga nyanyi dengan korang ni. Kau nak jadi Proto J tu suara mana kau agaknya. Ara Boleh rockers lah kalau boleh rock. Umur kilo emas ke? Wah tak juga. Boleh kita nak yang boleh style umur 20-an. Good luck Lan dengan Ara. Lepas ni kita jangan tunggu buang masa lagi. Kita nak dengar lagu Nur Nilam Sari ni. Jom di Suria Duo X.
pinjam sinarmu Nur Nilam Sari, buatku merembuhi malam. Kabus berlabuh bagaikan awan, mengaburi penglihatan, mengekat maksud di sempadan. Redup yang ku pasangkan angan, sekadar berasrat berlindung dalam lena. Pejamkan mata untuk ku lupakan sengsara. Betapa kerdipan melaraskan jiwa, menyusup ke arah asalku. Senyumanmu satu aziman, buat diriku yang hina, manusia terpinggir melara. Tak pernah kenal arti bahagia, namun ku masih gembira. Bagiku rawat semuanya. Wow, mungkin nasibku berbeza, aku tak mampu menilai ketika. Namun ku masih gembira, bagiku rahmat semua. Padu. Azlan dan Ara. Wow. Bila diorang berlawan tarik tadi lain macam weh. Padu Lalan. Woi, steady. Double A, double A. Azlan Ara, Ara Ya. Azlan. Azlan Ini apa hal? Ini Johari. apa hal? Azlan Johari. Ara narrator. Oh, yes. Oi, Balik. sampai kumpulan pun korang tukar. Tapi pertama sekali nak pergi ke arah luar. Ada terfikir tak selama ni macam nak berduet dengan Lan? Ara pernah terfikir dulu untuk berduet dengan Abang Lan sebab suara dia Ara rasa bila dengan suara Ara dia macam blend in. Betul. So tapi gitu. tak kesampaian lagi sampailah tim Suria kita bagi. Lan, Yes, kita nak tanya jugalah kalau tengok Lan punya track record duet sebelum ni memang hanya meletup-letup. Oh. Antaranya persembahan dia dengan Ziana Zain yang aku tengok lagi betul. sampai sekarang. Tak nak ke duet dengan Ara? Itulah. Sebenarnya bila first time saya buka radio, kan, saya rasa Radio Suria masa tu saya dengar. Tak dengar dulu. Okay, tak pergi. Okey. Saya dengar suara seorang budak perempuan tu. Okey. Suara tinggi sangat. Cakap, siapa Mina ni? So, penyanyi lah dia. Malunya malunya. Dahsyat lah. Suara dia dahsyat. Janganlah tak yang biasa je. Kau faham? Ara bukan kau. Bukan Aja, Ara. Oh, sorry. Okay. Tapi kriteria yang nak join kumpulan korang ni, korang nak yang macam mana? Okay, kalau saya
Saya rasa kalau boleh tu biar dia ni orang yang berpengaruh dengan muzik rock sikit lah. Tak banyak pun tak apa, tapi sikit okey lah. Dah penting tak ada nak kena tarik tinggi-tinggi tu? Kalau boleh tarik lah. Cabaran tu. Okey, itu kita dah tahu Lan punya kriteria. Macam Ara nak yang macam mana? Nak yang jenis hormat orang tua. Itu ciri-ciri suami. Lain. Sorry. Alright, bagi Ara of course dia kena rockers lah. Betul. Yeah. Of course lah, memang kan? Alright. So the second one, rasa dia kena lain daripada orang lain. Dia unik lah, unik. Betul. Yes, jadi anda semua macam mana cara nak sertai? Mana tahu kalau Andra yang boleh berduet dengan artis pujaan anda, cara-caranya Fizi. Cara-cara dia. Cara-caranya. Ini orangnya. Kau teruk ke ke dia? Download di www.suria.my. Ya, dan juga jangan lupa untuk ada hashtag kan saya. Betul. Lepas tu upload di Instagram masing-masing. Tag Suria dan juga hashtag Suria Malaysia, hashtag Suria Duo X dan juga hashtag nama kumpulan pilihan. Ya. Kalau macam ni, nama kumpulan ni Team Azlan X Ara. Okey, Fizi ada apa lagi nak cakap? Tak ada apa-apa, aku rasa dah cukup dah untuk ini. Betul. Terima kasih kita ucapkan kepada Azlan dan juga Ara. Kepada anda semua jangan lupa saksikan Suria Duo X hari dan waktu yang sama. Assalamualaikum. Suria. Suria. Oh. Suria. Betapa kerdipan melaraskan jiwa menyusahkan